menganggap kontes ni main-main kan. Adakah dia mempunyai keupayaan untuk menjalankan perniagaan itu? You request terlalu banyak. Hey, hello, awak nak buat bisnes, pitching jawab pun tak betul, cakap pun tak betul, macam mana ni? Ha, kita boleh cerita sebenarnya. Masa tu saya tengah tension. Anda adalah peserta yang paling corot dan paling lemah. Patut disingkirkan, Mok Chun. Tapi, Datuk. Saya tak nak. Kami tak nak. Saya akan selamatkan dia. Bersiaran setiap hari Sabtu jam 5:30 petang hanya di TV3.